sampai air mata keluar. Dia dah lama tak tidur. Masa tengah ruqyah tu tiba-tiba, masa benda tu dah keluar, dia tiba tidur. Ustaz Kazim terus tertidur. Siapa tidak mengenali pendakwah bebas, Datuk Ustaz Kazim Elias, yang merupakan penceramah yang sering menghiasi skrin televisyen dengan ilmu dakwahnya. Namun, siapa sangka kehidupannya berubah sekelip mata apabila diserang penyakit misteri. Tahun 1997, Ustaz Kazim Elias balik daripada Qiyamul Lail dan kuliah subuh. Sampai sahaja ke rumah dalam pukul 9 pagi, kepala Ustaz Kazim terasa pening dan badan menjadi lemah. Kemudian Ustaz Kazim muntah. Keluar segala isi dalam perut beserta darah, penuh dalam baldi dan besen. Bergegas beliau dibawa pergi hospital. Namun setelah dibuat pemeriksaan, doktor mengatakan ini cuma jangkitan virus. Bila balik rumah, keadaan semakin membarah, semakin sakit. Serba-serbi rasa tidak kena. Tak boleh makan, sakit tekak, tak boleh bercakap, tak boleh tidur, tak boleh pakai baju, tak boleh disentuh. Rasa seperti dihiris dengan buluh dan sembilu yang tajam. Kena angin daripada kipas pun tak boleh. Pada setiap petang pula, akan ada lembaga perempuan akan datang depan rumah dekat pintu tersengih sambil memaki. Padan muka engkau, ceramah mengata pada orang, padan muka engkau. Yang menjadi kehairanannya, lembaga itu tidak kelihatan pada orang lain. Hanya ustaz seorang je nampak. Semakin hari badannya semakin melemah, kuku menjadi hitam, semua kuku pada jari jemari. Bila balik ke kampung, dibawa berjumpa ustaz yang lain, mereka kata kena ini terkena santau. Sebulan tak boleh bercakap, tidak mengenali orang. Badan jadi kurus kering, batuk berdarah tidak berhenti. Hanya teruskan berusaha untuk berubat dan berserah pada takdir. Kemudian suatu malam ustaz bermimpi. Lah datang seorang alim datang dalam mimpi itu. Kopiahnya putih, pakaiannya serba putih berdiri di hadapannya. Kazim, orang sihirkan kamu. Sabar. Besok kamu cari 7 jenis bahan ini. Kamu ramuankan dalam air dan kamu mandi. InsyaAllah, katanya, Allah SWT akan bagi kesembuhan. Kemudian dalam mimpi itu juga, orang alim itu telah ambil satu paku dan lemparkannya pada dinding. Keluar satu gambar. Dia ambil satu demi satu paku dan dia lempar ke dinding beberapa kali lagi. Sehingga keluar gambar cukup 6 orang, 1 perempuan dan 5 orang lelaki. Menurut orang alim tersebut, inilah dia orang-orang yang telah menyihirkan kamu. Pada 4.30 pagi, ustaz tersedar dan minta istrinya menyalin dan carikan 7 bahan tersebut untuk dibuat mandi. Pukul 9 ustaz dimandikan. Pukul 11 ustaz sudah boleh bersila, boleh bercakap dan mula berselera untuk makan nasi dan mendukung anaknya yang ketika itu baru berusia 8 bulan. Syukur keadaan kembali pulih seperti biasa. Namun kesenangan itu tidak lama. Suatu petang pula, ketika ustaz menjamah nasi yang disediakan istrinya. Masuk sahaja suapan yang ketiga, tiba-tiba nasi yang dalam suapannya menguit-guit ada ulat. Bila buang ke lantai, ia bertukar menjadi nasi. Bila pegang di tangan jadi ulat semula. Padahal nasi itu baru sahaj dimasak oleh istrinya. Ujian kali ini lebih teruk. Sehingga tak boleh kencing, tak boleh nak tidur. Berpuluh-puluh pengamal perubatan dan ustaz namun tiada keserasian. Tahapnya hampir nazak sehingga orang masjid datang bacakan Yasin. Sepanjang usaha dia berdakwah, banyak kali ustaz disihirkan, sebanyak 4 ke 5 kali. Sehingga kan apabila ustaz pergi memberi ceramah, terpaksa membawa pek air kencing sendiri yang di sebalik jubah disebabkan sakit yang ditanggung. Bila nak bersiap untuk pergi mengajar, beliau akan jatuh pengsan. Sehingga suatu hari datang seorang kiai dari Indonesia, datang melawat dan merawat. Saya datang ke sini mahu ubatin bapaknya Kazim, ujarnya. Ustaz pun mengizinkannya. Dalam pukul 12.30 malam, kiai mengerjakan solat. Kemudian sesudah itu dia membaca beberapa potongan ayat Quran. Berikan aku cangkul, katanya. Kiai tersebut kemudian berjalan dan kemudiannya berhenti. Dia terus mengali sesuatu di hadapan rumah. Setelah beberapa minit mencangkul, dia mengeluarkan sesuatu. Bila diperhatikan, ianya bangkai anjing yang sudah membusuk. Inilah sihirnya. Saya permisi dulu.
Kiai tersebut menjelaskan apa yang terjadi. Yang misterinya, Ustaz Kazim tak mengenali siapa kiai tersebut dan sehingga kini tak pernah berpeluang untuk berjumpa lagi. Sejak mengalami serangan demi serangan, Ustaz mula mendalami perubatan Islamik sebagai perlindungan diri. Pada tahun 2001, ketika Ustaz mahu berpindah, datanglah pasangan suami isteri bertandang ke rumahnya. Ketika itu Ustaz Kazim mahu berpindah rumah. Perabot yang ada sudah dibawa. Terpaksalah mereka bersila sahaja di lantai. "Ustaz, sebenarnya kami datang nak minta maaf. Sebenarnya sayalah yang telah menyihirkan Ustaz," kata mereka. Setelah mereka mengaku, Ustaz Kazim pun berkata, "Mana lagi 4 orang?" Mereka terkejut apabila Ustaz mengetahui bilangan sebenar mereka dengan tepat. Apabila dijelaskan, mereka sanggup mengupah RM30,000 pada seorang bomoh untuk mengenakan santau pada Ustaz. Lagi 4 orang itu segan dan malu untuk datang bertemu dengan Ustaz untuk meminta maaf. Walaupun habis beribu, nazak separuh mati, dibedah sana sini, doktor tak berjumpa punca penyakit, Ustaz tetap sudi memaafkan mereka. Kerana dia percaya ada hikmah di sebalik apa yang terjadi. Terharu dengan keikhlasan Ustaz, si suami memeluk Ustaz dengan erat. Sejak daripada itu, pasangan tersebut bertaubat dan menadah kitab dengan Ustaz Kazim. Mana Ustaz ceramah, mereka di hadapan. Malah menjadi pemandu pada Ustaz Kazim apabila mahu pergi berceramah. Sampai anak pasangan mereka kahwin, Ustaz dijemput, cucu mereka. Cukur jambul Ustaz yang cukurkan dan sampailah pasangan itu mati Ustaz yang talkinkan. Kini tahun 2020, daripada 6 orang yang terlibat, 4 orang sudah pun meninggal dunia, hanya tinggal 2 orang yang masih hidup. Kesan daripada santau, perut Ustaz juga menjadi tidak normal, kadang-kadang kembung, kadang-kadang kempis, hingga perlu ditungkus selalu seperti perempuan dalam pantang. Beliau juga berpantang tak boleh makan nanas, daging kambing, limau nipis, tak boleh minum air tebu, tak boleh makan rebung, benda-benda yang tajam, kerana jika dimakan juga, sakitnya akan kembali. Antara hikmah kejadian tersebut, Ustaz banyak mendalami perubatan Islamik sebagai pelindung diri. Bahkan beliau juga sekarang mampu merawat hasil daripada berguru sana-sini. Sihir dan santu bukanlah perkara baru, ianya sudah dari zaman Nabi lagi. Nabi Muhammad sendiri pun, kekasih Allah yang maksum dari melakukan dosa, Allah uji dengan sihir yang dihantar oleh seorang Yahudi yang bernama Labid bin Aqsam dari Bani Zuraiq. Tukang sihir tersebut membuat patung berupa Nabi daripada lilin, lalu ditikam dengan 11 bilah jarum dan disimpul dengan 11 ikatan. Maka dicampakkan ke dalam telaga keluarga Zarwan, di mana telaga Nabi selalu mandi. Maka setelah Nabi mandi di telaga tersebut, ditakdirkan baginda terkena sihir selama 40 hari. Ilmu santau ini kekal dan diamalkan sehingga sekarang, iaitu dikategorikan dengan santau dengan cara ditanam. Penggunaan apa-apa bahan dari badan kita, seperti yang dibuat santau, sangatlah keras dan mendalam kesannya. Sebab tu kalau rambut atau kuku kita jangan buang bersepah atau merata-rata takut-takut diambil oleh orang yang nak sihirkan kita. Na'udzubillah min zalik.